Hai YouTube, saya Sean daripada Blastermania. Terima kasih sekali lagi dan hari ini ada pengumuman sikit. Pengumuman yang consider baiklah kerana tahniah kita telah mencapai 70,000 subscriber di channel YouTube kami. So hari ini memang saya akan bagi giveaway kas untuk 70,000 dan bukan macam sebelum ni kita bagi setiap model. Kita bagi pada peristiwa-peristiwa istimewa sajalah. So 70,000 subscriber ni memang istimewa lah. Nantikan sehingga akhir video nanti. So saya akan ceritakan macam mana anda boleh mendapat giveaway yang ni lah. Kerja dia banyak sikit. So dan juga kepada anda kena bersedia lah. Kalau yang hati mudah koyak ataupun tak boleh nak terima kenyataan anda tidak menang tu, jangan join ya. Ingat, jangan join ya kalau anda macam tu. Alright, so kita mulakan dengan kita punya review hari ini. Memang kita ada lagi unboxing dan model ini jugalah yang kita akan bagi untuk giveaway 70,000 subscriber yang ni. Sekali lagi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua kerana telah membantulah ataupun mencapai 70,000 yang ni. Kalau tanpa anda memang angka-angka seperti yang ni tidak wujudlah, tidak akan terjadi pun. Okey, apapun kita lihat dulu apa yang ada pada hari ni ya. Kotak dia besar dan siap dia ada consider free gift lah dalam tu. Memang saya rasa model yang sangat sesuai untuk dijadikan sebagai hadiah lah kepada anda. Tetapi performanya macam mana, saya ada dengar daripada buyer yang dah beli macam so-so saja. Tapi apapun, kita tengok apa yang ada pada hari ni ya. Ui, wah, satu tangan tak mampu lah nak ambil. Wah, berat. Ish. Ui, wah. Penat. Besar kotak dia. Nampak tak? Inilah keikhlasan lah. Kita nak bagi hadiah bukan calang-calang punya. Kita bagi besar-besar punya. Tengok kotak pun dah tahu kan? Wah, cantik. FN Scar H Gel Blaster Toy ya. Ni sekarang dah 18 dah. Dah bukan 14 lagi. MK17 lah. MK17. Artinya Scar MK17. Kalau anda nak tahu dia daripada brand apa, dia tulis Ming Dynasty. Okay, Ming Dynasty ni barangan China lah. So dia dipanggilkan Ming Dynasty. Tapi memang korang sukalah dengan Scar MK17 daripada Ming Dynasty. Tak kisahlah dia daripada siapa, tapi yang penting dia cantik kan. Jom kita lihat kotak dia sikit lah. Unboxing kan, memang kena tengok kotak. Nama pun unbox kan, buka kotak. Sama je kiri kanan. Alright, jom kita mulakan dengan membuka kotak ni. Wih. Panjang kotak ni. Saya kena elak dia. Okay, jom kita lihat lah. Kita buka. Oops. Oh, apa ni? Oh, patut buka macam ni dulu. Aduh. Fans yang kena tengok dulu kan. Wih. Apa ni? Ada satu bag. Wah, siap dia bagi bag lah. Besar lah. Saya kena berdiri sebenarnya. Wih, tak apa. Saya keluarkan bag dia. Dapat satu bag lah. Bag untuk simpan blaster. Kotak letak bawah dulu. Wih. Nampak? Siap dapat satu bag. Woi, bag. Bag. Bag ni boleh simpan dua blaster lah at least. Dan siap dia ada bagi ni Velcro patch. Nampak dia tulis FN Scar H MK17. Siap ada logo FN lagi. Ini Velcro ah, Velcro. Cantik kan? Velcro ah. Yo.
Saya pun nak lah. Saya boleh ke simpan? Tak nak bagi giveaway lah. Kita tengok, kita check dulu lah apa ada dalam dia punya bag ni. Bag ni saja dah rasa mahal lah. Tengok, wah, dia boleh angkut macam ni. Belakang. Belakang you boleh lagi panggil apa ni? Gendong ke apa? Sandar ke? Panggil apa? Tak pandai lah nak cakap. Kalau anda pakaikan yang ni, panggil apa? Sandar? Serong? Tak lah. Alright, jom kita check lah yang poket-poket ni ada apa. Dia ni untuk letak Mac lah kot. Tak ada barang. Hello, hello. Macam magician pula, tiba-tiba keluar burung merpati. Tak ada barang. Okay, ni pula. Okay, ada 1, 2, 3, 4 lah. 4 poket lah. Nah, jumpa barang. So, apa yang ada dalam ni? Bateri. Bateri 7.4 volt. 7.4 volt. Yang jenis connector mini Tamiya. Ada charger USB, charger 7.4 volt juga. Lepas tu, dia ada bagi 2 stiker. Aku tak sure lah stiker ni apa. So, itu saja. Tutup. Ada apa lagi? Jom kita lihat. Ada apa lagi lah. Maybe panjang sikit lah video ni. Sebab ada announcement untuk giveaway lagi. Lepas tu ada banyak pula poket lagi. Oi, oi, saya jumpa satu batang. Ha. Okey, ni daripada nylon lah. Dia punya Mazo head lah ni. Okey, yang bahagian depan ni nylon. Bahagian depan ni nylon. Yang ni metal. Siap dia ada screw thread. Artinya dia boleh pasang pada plaster nanti. Apa lagi? Oh, Mac. Wow, Mac dia nylon. Dan bukan satu lah, saya dapat 2. Wah, saya baru sekarang lah, baru tahu package yang ni dia bagi 2 Mac sebenarnya. Saya rasa dah agak berapa unit dah jual. Tapi ini first time saya tahu dia ada 2 Mac. Yang lain-lain tu memang patut ada 2 Mac lah. Okay. Dan tak lain tak bukan, kita punya hero lah. Mana dia punya zip. Kita buka. Okey, macam mana hero kita pada hari ni? Alright. So, saya jumpa satu ni. Ini iron sight tapi nylon punya dan dia macam dah cacat sikit dah. Rasa boleh lah lagi guna sebab dia kepik macam ni kan. Lepas tu anda masukkan ke order rail untuk apa kekalkan kedudukan dia, rasa tak buka lah dia. Boleh. Ni. Kita punya hero. Uish, terkena. Kita punya hero. Siap, dia kena balut lah. Dia kena ikat. 1, 2, 3. Alright. Kita tukar angle lah. Lepas tu, kita tengok secara lebih detail. Jom. Okay, so kita lihat sikit lah. Lagi sikit pasal bag yang ni. So, bag yang dia bagi pun memang berkualiti lah. Dia macam ada lapisan span lah. Di sebelah sini. Dan juga di sebelah sini lah. Artinya kira dua-dua belah ni pun dia ada span lah. So dia bolehlah melindungi you punya blaster. So memang consider bag yang agak berkualiti lah juga. So that's why lah harga dia pun agak mahal lah. Bag ni pun dah berapa kan. Alright, so kita lihat blaster MK17 lah daripada Ming Dynasty. Sebelum kita mula tu kita tengok apa yang ada. Mac memang ada 2. Dan Mac dia memang kalau anda nak reload, memang inilah masukkan daripada sini ya, jabo. So ni memang daripada nylon ya. Dia ada bagi 2. Dan battery 7.4 volt. 7.4 volt jenis Tamiya. Dan dia ada yang ni, iron sight. Pasang kat ini depan pun dah ada dah. So tak sure lah kenapa dia bagi iron sight lagi kat sini kot. So kalau anda nak pasang, nak pasangkan. Kalau tak, letak tepi saja. Dan yang ni. So ini adalah flash finder. Kalau ini bahagian sini dia memang nylon. Bahagian bawah ni dia metal. Siap dia ada screw thread ni. Kalau anda boleh nampak lah. So kuncikan di sini. Ni pun memang outer dia daripada metal. Dengar. Inner memang daripada aluminium. Ini pun memang daripada metal. So kita try kuncikan dia dulu. Biasa pakai anti-clockwise lah. Wah, panjang. Okay, ni kita letak tepi dulu.
Dan kita tengok-tengok sikit lah. Okay, ini memang yang tadi, nylon. Ini metal. Inner pun aluminium. Ketulan yang ni besi lah. Saya rasa dia besi. Sebab dia berat. Ini pun besi. Ini pun besi. Ini nylon. Ha, body dia nampak macam besi tapi nylon. Body dia memang sebiji ni nylon. Ada tulisan FN Hostel Belgium. Ha, ada tulisan sikit lah. MK17 MOD0. Dan ini kalau fire selector dia, ini safe. Ini satu semi A auto. Okay, ni dia ada kiri kanan, anda boleh release mag. Sebab button ni memang kiri kanan. Okay. Ada. Okay, so bahagian belakang ni metal. Dia punya sling point. Ini anda tekan boleh buka, tak ada function. Ini ah dia boleh lipat bat dia. Dan wiring dia macam ni, dia dah lindungi dia lah. Nampak wire dalam tu. Consider okey lah. Tak mudah kena kepit. Dan ni boleh adjust. Adjustable. But belakang ni tempat letak bateri ya. Cuma besar ni saja. That's why dia bagi bateri kecil. So sekarang punya Scar memang bateri kecil lah. Sebelah sini. Sini kurang sikit detail dia. Cuma ada yang ni charging. Ini patut dia boleh sangkut kat sini. Boleh tengok dia punya gearbox. Dia patut sangkut macam ni. Lepas tu kalau nak lagi anda tarik untuk riliskan dia. Tapi dia macam tak selalu tersangkut lah. Kadang-kadang boleh, kadang-kadang tak boleh. Ha, nampak? Tak boleh pula. Ha, boleh pula. Alright. Okay, so ini kita tengoklah dia punya charging ni. Betul ke boleh ke tak boleh. Okay. So sekarang saya akan try pasangkan bateri. Bateri dia senang saja. Di sini ada satu pin. Nampak? Pin ini anda tolak dia keluar daripada sebelah sini. Tolak. Tarik. Ah, terlanggar pula saya punya. Okay, ni tadi dah keluarkan. Tolak daripada sebelah sini. Dia keluar sini, anda tarik dan keluarkan dia. Ha. Bateri dia jenis ni. Kita tengok sikit lah dia punya chamber. Ha, tempat letak bateri. Kecil je. Terlanggar lagi. Sorry ya. Kecil je. So, bateri kecil je boleh muat. Nampak? Ini pun agak-agak saiz ni lah. Besar lagi pun memang tak boleh lah. Saya try attachkan bateri. Dan kita try shoot fire. Blank eh, blank. Okay. Ni safe. Kalau safe, memang tak boleh nak tekan. Kalau semi. Ooh. Agak sensitif. Dia punya respon, trigger respon ni auto. Ada tak dia blowback? Tak ada lah. Ini memang tak ada blowback lah. Okay, kita try ada mag prime ke tak. Masukkan mag. Okay, ketak-ketak pula. Hmm, tak berapa ketat. Okay, mag prime. Tak ada. So tak ada mag prime, tak ada blowback. Dan ini macam sangkut-sangkut sikit. Oh, semi dalam kedudukan semi. Dia sikit je. Kalau di sini memang tak boleh shoot. Kalau dia longgar sikit, dah boleh shoot dah. Patut dia ada click. Ha, ni dia sangkut. Ha, tiba-tiba dia lepas. Ha, dia boleh pula. So ini rasanya bug-bug dia lah. Tapi kiri kanan boleh lock. Eh. Oh, saya rasa dia lock belah sini dia lebih terlock lah. Kalau di sini dia macam longgar sikit. Okay, mag release. Mag release ni pun macam. Mag ni pun macam susah nak lock lah. Rasa ni kena adjust-adjust sikit lah. Wih, macam banyak problem je. Sesuai ke bagi giveaway ni?
Okey, tak apa. So saya rasa tu masalah dia mic ni tak clip, saya akan check nanti. Dan kita teruskan dulu kita punya review. Kita timbang-timbang dia sikitlah. Panjang pula review ni. Timbang. Janganlah masukkan barang dia lagi. Dia punya mic, dia punya butt plate. Ni sekali lah. Wow. Oh, satu pin lagi. 2188 gram, artinya 2.1 kilo. Consider berat lah juga. Cuma itulah, dia macam ada banyak isu charging kurang nak lock. Lepas tu mag clip tak lock. Fire selector ni macam tak kena sangat pada safe tu. Dan ada apa lagi? Saya tak sure sama ada model ini ataupun unit ini yang macam ni ataupun model ni memang macam ni. Saya akan try check beberapa unit lagi yang ada di tangan saya, tetapi rasanya yang ni memang macam tu lah. So yang unit-unit yang lain saya tak sure. Saya akan check dulu dan saya akan inform lah balik pada anda semua ya. So kita akan pergi kepada close up. Selepas close up kita test FPS dia sikit, dan selepas tu kita closing dan buat pengumuman untuk giveaway lah. Kita jumpa lagi selepas ini. Okay, untuk FPS testing ni ya, saya dah masukkan gearbox 7 ke 8 mm. Ini gearbox daripada brand Samurai Meteo. Kalau anda tekan dia memang pecah, tak bahaya lah. Okay, disebabkan dia tak ada mag prime, kita kena shoot dulu lah. Okay, so ada masalah sikit sebab time saya nak buat FPS tadi dia tak boleh ya, nak feeding. Lepas tu saya try check dan saya nampak bahagian panggil apa, T-piece ni. Saya rasa tadi time saya ketuk-ketuk mic ni masuk tu kan, dia dah cederakan ataupun dia dah patahkan. Yang ni, nampak? Nampak tak? Ha, yang ni. Ni consider T-piece punya lubang tu lah. So dia dah patah sekerat macam ni. So dia tak boleh nak loading. Jadi tak boleh nak test FPS. Apapun saya rasa model ni macam banyak problem lah. So saya nak test sekali lagi model ataupun unit baru yang ada di tangan saya di office. Kalau saya dah test memang ada pelbagai masalah juga. Saya rasa giveaway ni tidak akan diberikan lah. Takkanlah kita nak bagi model yang banyak problem kan. Tetapi kalau model ataupun unit ini sahaja yang banyak problem dan bukan model ini yang banyak problem, so kita akan teruskan dengan giveaway kita. Tetapi giveaway tu sepatutnya saya akan announcekan cara dia macam mana pada video ini. Tetapi disebabkan saya nak test dulu, so saya akan test terlebih dahulu. Dan kalau memang okey, saya buat satu video baru khas untuk giveaway 70,000 subscriber yang ni dan bukan announce sekarang. Okay, so seperti yang anda nampak, ada beberapa bugs ataupun bahagian-bahagian yang macam, bukan macam lah, yang berproblem lah. Yang dia punya charging tak nak henti sangat. Ha, tengok, tak jadi pula. Okay, lepas tu selector dia kalau sebelah sini dia memang boleh save, dia tak tembak. Dan kalau sebelah sini pula dia kadang-kadang dia lari, dia tak save. Mac, okay, ini yang masalah utama. Tapi saya dah dapat
cara nak lockkan dia tadi. So memang kena twin sikit tempat ni ya. Okay, dia dah boleh lock. Cuma itulah saya dah patahkan yang ni pula dalam tu. Sebab sebelum mula-mula dalam review tadi, saya dah ketuk-ketuk dia kuat sikit kan. Okay, daripada apa dia punya performance tak boleh nampak sebab FPS tak dapat test. Tapi finishing dia consider okay lah. Finishing consider okay. Perasaan di tangan memang ada sebab 2 kilo berat. Cuma itulah dia punya problem banyaklah sikit. Dan dia ada free bag satu kan. So itulah dia punya features yang consider okay. Yang lain tak ada blowback, tak ada Mac Prime. Macam dah ketinggalan zaman sikit lah sebab dah tak ada blowback dengan Mac Prime kan. Tapi apapun, consider boleh lah kalau anda nak buat sekadar nak simpan sebagai collection kan. Sebab MK17 yang agak cantik memang kurang ada di pasaran ya. Tapi kalau nak performance wise ataupun nak sesuatu yang lebih durable ataupun yang lebih bagus, model ni nampak macam bug dia banyak lah. So saya akan buatkan keputusan dia ataupun saya akan test lagi 1-2 unit yang di pegangan saya. Kalau memang problem hampir sama je, saya rasa bash ni memang fail lah. Dan kalau bukan, saya rasa unit ni saja yang fail. Apapun, tunggu update. Saya akan updatekan di community post kami lah. Sama ada unit ini yang ada problem ataupun bash yang saya ada tu problem ataupun memang model ini yang ada problem. Nantikan community update. So jangan lupa untuk tekan button subscribe lah supaya anda tidak ketinggalan mana-mana upload pasal community post ke ataupun video upload daripada kami. Okey, kita jumpa lagi pada video akan datang dan saya berjanji giveaway 70,000 tu pasti kita akan bagi sesuatu sama ada model ni ataupun model lain. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye bye.